before you came round. My heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Thank you.
Apa oh, nak? Eh, duit cukup ke tak? Oh, rupanya dah tak risi. Eh, banyak tu duit. Cukup-cukup. Sikit je. Sikit pun lah tu. Belanja kan ni lah sikit. Ah, tak apa. Ah, nak belanja ke? Kau nak kita belanja tak? Oh. Kita je tak tanya. So on the way nak pergi IOI sebab kat sini tutup. JSC tutup. Diorang baru buka. Baru tutup. Penat. Mana tak kisah. This is all new to you, damn. This is love in your fast lane. New bands, top down, put down. Sekarang semua ada. Semua nak balik. Little bright things I want. But I know they'll never own me.